Assalamualaikum, salam bahagia, salam satu Malaysia. Bersama saya, Fifi Fairuz Fuyo dalam edisi khas setiap minggu. Kami mencari, mengupas dan kami membincangkan. Dan juga kami memaparkan kepada anda isu-isu yang panas di negeri. Edisi khas merakamkan dan memaparkan kepada anda segelintir-segelintir manusia yang tidak reti bersyukur dah diberi petis nak peha. Apa awak yang tak puas hati sangat ni, Karim? Saya tak puas hati. Saya tak puas hati sebab bos naikkan pangkat saya. Ini tidak adil. Hey, belum pernah terjadi dalam sejarah pekerjaan orang yang dibagi naik pangkat mengatakan tak setuju dan tak adil. Memang saya tak setuju. Tak adil. Sebab pangkat yang bos naik tu tak cukup tinggi. Saya nak tinggi lagi. Baru adil. Eh, kau sadar tak diri kau tu tak berapa tinggi? Lagi kau nak pangkat tinggi. Kau nak jadi apa dalam syarikat ni? Saya nak jadi bos. Ataupun tuan punya syarikat ni. Itu baru adil. Eh, kalau kau nak jadi bos, aku nak jadi apa? Pergi cari kerja lain lah. Ini mahal lagi. Ni RM8,000. RM8,000? RM8,000 macam gini, eh? Boleh diskaun kali? Sekarang bolehlah. Kita orang bagi 10%. 10%? Kedai ujung tu bagi 20% tau. Bolehlah. Ha, dengan cik. Kalau cik betul-betul nak, bolehlah 20%. Boleh 20%? Boleh. Betul ni? Betul. Okey, last. 30%. Bagi 20 cukup lah. Tak bagi tak apa, saya bagi dia. Okey, dah. 30 boleh lah, 30. Okey, last saya minta. Dah minta dah cukup dah tu. 30 boleh kan? 30. Alah, kalau setakat 40, 50, 50 boleh? Banyak sangat tu, 50%. Saya bayar cash. Boleh lah. Tapi kalau dapat 90% bagi motor ni kat saya, ada diskaun. Memang A lah kedai ni. Belum, saya bagi sekarang. Apa dia? 90%. Oh, tu last 90. Boleh. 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 Jaket dapat. Dapat. Helmet beli. Dapat. Kasut. Dapat. Okey, cantik 90%. Ya, ya, nak helmet semua ya. Helmet semua. Okey, sekejap eh. Ambil yang ambil ni ha. Kemet. Ni, cik. Ni ah, helmet. Ni last saya bagi. Last sampai kedai, cik. Nak tak? Aduhai! Ni, hang tolak ke dok? Ha? Aku tengok kot side mirror tu nampak. Pokok hang duduk sini, tolak betul-betul. Kau yang tak bahir. Sekejap tolak, sekejap puh. Mana satu? Ya, campur. Ha, kompan tu kata. Cepat. Ni. Tolak sekali lagi. Ha, tolak! Tolak! Ha! Eh. Apa tak geram sekali untuk kau sekali dah pukul hang tengok kulit dalam kereta dah juga. Susah lagu ni. Oh alo. Lagu ni lah. Kita tunggu anak kahwin balik daripada Kuala Lumpur, nanti kita mari panggil semua tolak sekali. Ni, anak hang tahun depan raya baru balik tau. Kalau tunggu anak hang balik, ni ikan kat aku beli kat merchant tadi pun boleh hidup balik kan tau. Boleh berenang balik cari sungai. Oh alo. Hak tu lah masalah eh. Ha? Anak muda sekali tak ada lagi duduk kat kampung ni. Semua keluar bandar. Cari kerja kat sana. Kat kampung siapa ada? Tak ada orang muda, tak ada orang kuat. Ada anak lelaki 9 orang, semua nak kerja kat Kuala Lumpur. Ha? Meniaga burger pun nak kat Kuala Lumpur. Meniaga kuih pun nak kat Kuala Lumpur. Nak jadi kerani pun nak kat Kuala Lumpur. Apa kat kampung tak boleh meniaga burger, meniaga kuih? Ha? Jadi kerani ke? Budak-budak sama sekarang. Ni pokok ni pun satu. Ha? Makin lama makin tinggi. Tak boleh ke makin lama makin rendah, makin kecut?